flight ride. Alhamdulillah dah siap dah. Jalan-jalan, cuci mata, bawa budak-budak je. Lepas tu ni Zul nak ke masjid Melaka Gateway. Masjid Selat Melaka, waktu lawatan. Nak solat boleh bah. Waktu orang pelancong tu dia ada masa dia. Masjid Selat Melaka. Ngaji. Tuan tim dia, tengok dia. Tengok lagi dalam pusat bandar. Zoom menuju ke Teluk Mas. Bang, kok motor tu bang? 600 meters. Bang, betul lah eh. Betul. Alamak. Tak ada. Double Tree by Hilton. Benda eh? Jom kita ke Teluk Mas. Lu nak cari homestay kat situ. Tadi ada satu homestay tu dekat Klepang. Tapi tu jauh lah. Lu nak ke Teluk Mas. Tak jauh Klepang tu. Cuma kita nak main-main kat sini lagi. Benda punya kuku. Semua. Terik ni mari jalan Melaka musim cuti best. Tak sibuk, tak jam, tak ramai orang. Hari tu Zubak mari, ya Allah ramainya. Tapi kali ni okey lah, boleh lah. Ya ada sir, kita tak nampak sini. Oi, memang berbaloi. Ujung Pasir Padang Temu, Taman Melaka Jaya, Bandar Hilir Tanah eh, Zul lalu tadi. Nanti kecek. Nanti aja kecek dia nak bos. Ami ada dia. Tak ada lagi. Aku di bandar ni. Pinggir bandar. Lebih kan. Ayahnya. Hotel saja. Banyak hotel. Banyak. Macam kita, macam kita PKK tadi ya. Tak susah. Sampai hello hello ada. Tak puas saja. Lepas tu telefon ni Grab. Senang je. Letih rehat dulu, dah rehat semua jalan. Tak susah main dua orang. Melimau, mua, semapu, alu gajah. Balai Bomba dan Penyelamat Padang Temu. Dah sampai Padang Temu. Ya, dia hostel tu dia Padang Melaka. Pernah Melaka dia. Lambat lagi lah bang, merah tu 6463. Ui, lamanya. Kandang Air Molek. Melimau, mua. Syak lagi mua. Syak lagi mua, Syak. Jom, jom. Nak pergi mana lagi? Kapur ke apa? Kalau nak ke Bandaraya Melaka tu, ambil kiri semula lah. Ni laluan Melimau, mua. Crystal Bay Resort. Tu apa benda dia jual tu? Roti jala. Kupang. Bukit Punggur. Mana ni bang? Udah merah. Hari gini. Sekolah hari gini. Mana? Ya ke bang? Sekolah hari gini. Taman Seri Teluk Mas. Ya, ya. Dia ada dia je. Besar hari gini. Tak tahu orang apa. Turn right, then your destination will be on the left. Mas. Nama gitu. Ke dia sini. Ini sekolah kat depan ni, sekolah yang geri-geri. Eh, dok-dok guna dah ke bang? Mana ada?
abang undur kereta ada tu. Sekarang ni Zu di Teluk Mas. Zu nak cari homestay. Dah dapat kontaknya. Tuan homestay tu cakap bagi masa satu jam. Ni Zu tengok ni sekolah Hungry Gini. Kampung Duyung. Ada banyak rumah tradisional yang lama tu. Yang color merah kayunya tu cantik. Kanan tak? Umur 3 tingkat. Asam pedas, asam pedas, asam pedas. Kata depan lagu pun, bawa tak ni. Kita lalu kan tak ada benda ke. Motor. Kata depan lagu. Dia lalu kan jatuh lagi. Jatuh situ. Sedih sikit. Kita lalu ada benda ke. Bilang motor tu. Dah motor tu sampai mana? Kereta pada aku, motor? Tepi yang tapak yang itu. Ya Allah, pakcik ni keluar baju dah nak bakar. Nak kita tengok orang accident. Ya Allah, kesiannya minta dah selamat belaka. Ya Allah. Dia pasal ingat kereta nak masuk, motor lagi. Motor macam sini. Baru tadi kita baru lalu jalan ni. Tak pelan. Abang tu. Tadi kejadian tu dekat ni rasanya Alai nama dia. Alai Melaka. Lemang eh. Anjing. Eh babi, babi. Kambing, kambing berkawan dengan babi. Mana banyak yang masuk? Masuk tak? Kalau amboi nak pergi medan ikan bakar, nak kena bayar. Kat tepi tu dah lah, parking yang tak kena bayar. Tu apa yang tak jadi? Mana anjing tu? Itu kucing tak ada kereta. Anjing pula. Mana babi? Tak babi tu mana? Ada tu babi tu. Babi. Babi main depan rumah. Alah. Kau saya situ. Kau tak nak cakap lah. Ni belakang sekolah ni. Belakang sekolah Hungry Gini. Ah, ni kampung hutan ni. Kau ni matahari terbenam ni. Kampung. Cantiknya suasana nampak dalam kamera ni. Aku bangun ni. Tu ada kedai ke? Ada. Siapa nak ni tempat nelayan ke apa? Oh, restoran. Restoran terapung nelayan. Dari sini nampak tu bandar. Di hujung sana. Dan depan ni seorang. Nampak matahari terbenam di belakang bangunan. Tu pusat bandar tu. Melaka kat sana. Zu ni di Teluk Mas. Cantiknya suasana petang kan. Ni tunggu-tunggu sementara homestay siap. Kemas. Alhamdulillah dah sampai sini. Bye grill fish. Azib bakar dalam kereta je. Bakar dalam kereta. Pilih ikan di sini. Siakap. Kena tanya dulu.